mana bang? Jalan sini ya. Dah mau main mana? Kerja lah. 3 hari dah aku tak tidur. Nanti hujan tahun ni aku jemput kamu. Nikah tu. Nikah? Lepas tu takkan menolak saja. Molek tu. Mang. Aku nak tanya sikit Tanya apa? Mu serius ke dengan Abby? Aku nak nikah dah bang. Mudahnya kepria sanang Aku bukan benda. Aku cuma takut mu kena buat main dia je. Doa aku 3 tahun dah bang dengan dia. Lama lah tu. Aku bukan nak sibuk pasal mu. Tapi 2-3 menjok ni aku sok mau nampak dia tu dengan jantan lain. Mu jaga sikit. Aku takut mu kena lepak dengan dia. Muka apa dia ni bang? Hah? Mak kecek ke apa ni? Mu je sayang. Batuk mu sokong aku. Bukan mu kecek lagu ni. Aku kenal Abby tak lagu dengan dia siang malam kerja. Kau sibuk kerja tu mu. Bukan dia. Mu agak-agak kan nak borok-borok ke Abby. Dah. Tahu dia cinta aku. Amang. Cinta ni kadang-kadang boleh buat kita buta. Benda yang kita nampak tu betul, belum tentu betul. Kalau betul-betul dia setia kamu, dia sayang kamu, dia tak akan main tikam belakangmu. Sudah abang. Dari kita molek-molek kawan namakan jadi masalah. Dah. Ikut mu lah. Aku boleh kabur ya. Saca kuasa aku abang. Untuk mencintaimu. Abby. Abby. Abby untuk you. Abby. Tapi aku sangka kau telah berubah. Kau membagi cinta dengan dirinya. Nanti kita jumpa sana ya. Boleh. Tak ada lagi aku rasa. Jatuh mana ni Abby? Jatuh mana depan? Mu ayak lah. Aku Pak Waya. Kamu siapa? Mu tanya ke mu. Siapa aku? Ayak Bi? Aku tu ni dia. Tunang. Bi, betul tak kenapa ayah khabar? Duk awak, saya duk kenal pun siapa. Mu dengar tak? Kenapa awak aku khabar? Hidup kenal pun mu. Mu pergi balik ah. Langsung mu tak pernah aku Bi. Tiba-tiba mu tak pernah aku. Aku tak suka mu. Mu kena Bi. Kepercayaan aku beri kamu selama ni. Terima kasih Bi. Biar ku pujuk hati ini, merawat rinduku sendiri. Setelah aku kau lukai, sedangkan kau tahu kasih aku hanyalah untukmu.
betul ke benda aku buat ni? Apa aku rasa kosong? Sebab apa nak jumpa? Aku tahu aku salah. Aku minta maaf. Tapi, mu tak boleh salahkan aku seorang. Ni semua punca sebab mu. Bukan aku tak boleh. Aku sebab aku. Egonya Mubi. Lah aku juga disalahkan deh. Sebab apa salah aku? Sebab mu tak ada di saat aku perlu. Macam-macam alasan bagi aku. Sibuk lah. OT lah. Tapi memang ada di saat aku perlu. Oh. Jadi tanya aku tak ada. Orang lain tu lega hati. Jom. Bagus. Minta tahu, Bi. Situasi yang mahal. Buat OT. Sakit. Aku ada banyak kamu. Aduh. Sebab aku tak semu susahkan aku. Aku cari duit. Nak halak kamu, Bi. Nak halak kamu! Amang. Aku minta maaf. Boleh ke kalau kita mulakan hidup baru? Tolong Amang. Aku merayu. Aku tahu tu silap aku. Aku minta maaf. Tak apa, Bi. Terima kasih. Terima kasih banyak. Sedarkan aku selama ni aku sayang orang yang salah. Bila cinta Awak. tak lagi bermakna yang ku Terima kasih tak perlu kata aku, Bi. kini Tapi dia cukup besar pada orang yang menghargai.